Terima kasih Nurullah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seorang lelaki warga emas yang disahkan dijangkiti rabies pada Isnin lalu meninggal dunia semalam menjadikan angka kematian akibat penyakit itu di negeri ini kepada 15 kes sejak dikesan pada 30 Jun lepas. Dalam satu kenyataan semalam, Ketua Pengarah Kesihatan Dato Dr. Nur Hashim Abdullah berkata mangsa berusia 64 tahun itu meninggal dunia pada pukul 6.45 pagi. Pada Isnin, ujian makmal mendapati mangsa positif rabies. Kementerian Kesihatan Malaysia mengucapkan takziah kepada keluarga mendiang. Dr. Nur Hashim berkata Jumaat lepas, seorang lelaki berusia 74 tahun turut dilaporkan meninggal dunia akibat rabies. Dengan pengesahan dua kes terbaru ini, jumlah kes rabies dalam kalangan manusia di Sarawak adalah 16 kes termasuk 15 kematian. Katanya, mangsa yang masih hidup ialah seorang kanak-kanak berumur 7 tahun yang mengalami komplikasi neurologi yang teruk dan kini dirawat di rumah. Sehingga kini Kerajaan Negeri Sarawak telah mengisytiharkan 56 kawasan di 11 bahagian di negeri ini sebagai kawasan jangkitan rabies kecuali Limbang. Kebocoran maklumat mengenai operasi membentras pencerobohan nelayan asing antara cabaran yang dihadapi oleh Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Sarawak. Pengarah Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Laksmana Pertama Robert T. Giok Chuan menjelaskan dengan ledakan teknologi maklumat kini tidak mustahil nelayan terbabit memperolehi maklumat semasa. Untuk mengekang mereka ni, kalau kita tak ada kat laut, mereka akan masuk. Jaringan dia orang ni banyak. Jadi dia orang tahu bila kita ke laut dan bila kita tidak ada di laut. Jadi kita akan nampak, kalau kita tak ada di laut, mereka mula datang dekat sampai sehingga 30 batu, 40 batu. Ditemui pemberita selepas pertandingan menembak Maritim Malaysia bersama media Sarawak 2018 di Kuching, beliau berkata sepanjang tahun ini pihaknya telah berjaya membuat 57 tangkapan nelayan asing yang menceroboh di perairan Sarawak. Kebanyakannya melibatkan nelayan dari Vietnam yang beroperasi secara haram di perairan Bintulu dan Mirai. Sementara itu, Laksamana Pertama Robert T. turut memaklumkan kemalangan laut merekodkan penurunan ketara tahun ini dengan hanya mencatatkan satu kes pada Ogos lepas. Dalam program tersebut, seramai 20 pengamal media dari pelbagai agensi media tempatan menyertai pertandingan itu. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak merancang untuk memperkenalkan strategi baharu dalam usaha mempertingkat kesedaran awam tentang kebakaran, terutama penghuni rumah panjang di negeri ini. Pengarah Bomba Negeri Khairuddin Rahman berkata ia berikutan kes kebakaran rumah panjang mencatatkan peningkatan dalam tempoh 3 tahun ini. Kalau kita lihat contoh je lah, kebakaran rumah panjang lah. 2015, 2016, 2017 angkanya hampir sama je, tidak ada perubahan lah. Macam tahun ini dah 27, tahun lepas 26, tahun sebelumnya 25. Maksudnya peningkatan ini merupakan satu perkara yang mengusahakan saya, dan semalam pun yang masa KP kita minta supaya kita merangkas strategi baru lah. Tambah kali, dan pada masa bila saya datang di sini pun saya melihat keperluannya pendidikan, public education lah. Jelas beliau, ia merangkumi kerjasama antara bomba, pengamal media dan komuniti menerusi program seperti Teman Pilih Bomba dengan sasaran sehingga 50% berbanding 30% sekarang. Pada masa sama, menambah bilangan pasukan bomba sukarela kepada 80 pasukan menjelang tahun depan berbanding sebanyak 60 pasukan kini termasuk 12 yang masih dalam proses pendaftaran. Sementara itu, pasukan bertindak kecemasan komuniti CERT di peringkat kampung juga akan ditambah mengikut keperluan setempat. Beliau ditemui RTM pada program Derma Darah Anjuran Bersama JBPM dan Tabung Darah Hospital Umum Sarawak di Balai Tabuan Jaya, Kuching. Lebih 13,000 banduan di seluruh negara berjaya mendapatkan sijil kemahiran menerusi Jabatan Penjara sejak 2012. Pengarah Pengurusan Banduan, Ibu Pejabat Penjara, Komisioner Penjara, Abdul Kadir Rais berkata, tahun ini sahaja seramai 1,945 banduan menerima sijil kemahiran, terutama dalam kerja-kerja kimbalan, jahitan dan produk sejuk beku.
Katanya Jabatan Penjara juga menjalin kerjasama dengan dua syarikat swasta dengan memberi latihan dan sijil kepada banduan berkenaan dan menawarkan pekerjaan setelah dibebaskan. Syarikat berkenaan terlibat dalam industri pengangkutan iaitu bas dan sebuah lagi dalam penjagaan kesihatan atau SPA. Komisioner Penjara Abdul Kadir ditemui pemberita selepas majlis penyampaian sijil kepada 40 penghuni Sekolah Henry Jenny dan Banduan Penjara Puncak Bona Kuching yang berjaya menamatkan kursus asas pembuatan gerigi besi dan pemasangan dan penyelenggaraan penyaman udara di Penjara Puncak Bona Kuching. Katanya program pemulihan penghuni menggunakan pendekatan kemahiran ini mampu menjadi teras untuk memberi peluang pekerjaan dalam menjalani hidup selepas banduan dibebaskan dan kembali ke pangkuan masyarakat. Program Love in a Box, Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sarawak SEDC memberi keceriaan kepada 214 orang kanak-kanak dari dua persatuan di Kuching bersempena sambutan perayaan Christmas. Mereka terdiri kanak-kanak dari Persatuan Kebajikan Kanak-kanak Terencat Akal Sarawak Perkata dan Persatuan Autistik Kuching KAA. Sumbangan berbentuk hadiah itu antara yang disampaikan termasuk alat tulis dan wang saku berjumlah RM50. Terdahulu, Pengerusi Perbadan Pembangunan Ekonomi Sarawak SEDC Tan Sri Abdul Aziz Dato' Hussein berkata, program tersebut merupakan antara program tanggungjawab sosial korporat CSR perbadanan itu. Program CSR sedemikian dianjurkan sepanjang tahun termasuk majlis berbuka puasa, majlis belayan kasih, gotong royong selain sumbangan kepada persatuan dan badan bukan kerajaan, NGO dan mangsa yang ditimpa musibah. Mengenai program itu, ia bertujuan menggalakkan semangat berkongsi dan memberi dalam kalangan masyarakat. Dalam masa sama, memberi peluang kepada golongan yang memerlukan untuk menikmati kegembiraan dalam menyambut ketibaan Christmas. Pengamal media di Sarawak termasuk di Miri disaran menjelajah tempat menarik atau destinasi berpotensi menjadi kawasan pelancongan bagi membantu Lembaga Pelancongan Sarawak mempromosi keindahan alam semula jadi di Miri khasnya dan Sarawak amnya. Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Pelancongan Sarawak, Syazad Datuk Saleh Askor berkata, pengamal media boleh mengadakan lawatan ke tempat-tempat menarik di utara Sarawak seperti ke taman-taman negara bagi meneroka keindahan khazanah alam selain keunikan serta kepelbagaian makanan, budaya dan adat resam etnik di Sarawak. Malah beliau juga yakin melalui penulisan, pengamal media mampu menarik lebih ramai pengunjung dari dalam dan luar negara ke negeri ini. Syazad berucap pada malam penghargaan media anjuran Lembaga Pelancongan Sarawak di Miri sebagai menghargai pengamal media yang membantu pihaknya mempromosi sektor pelancongan di Sarawak ke peringkat global. Tambahnya, kerjasama rapat antara pengamal media juga amat penting bagi memacu industri pelancongan negeri ini. Lebih 50 pengamal media di kawasan utara Sarawak menyertai majlis itu. Sarawak Energy meminta kerjasama masyarakat luar bandar dalam memastikan aset elektrik dilindungi untuk bekalan yang berterusan di seluruh Sarawak. Ini penting ke arah hasrat kerajaan negeri yang menyasarkan semua kawasan luar bandar negeri ini dibekalkan dengan bekalan elektrik. Dalam satu kenyataan media yang dikeluarkan Sarawak Energy, siasatan susulan pihaknya mendapati gangguan bekalan elektrik yang menjejaskan kawasan Bario disebabkan peluru sesat yang merosakkan kabel yang terletak kira-kira 7 km dari stesen kuasa hybrid solar Bario Central. Pasukan teknikal dari Miri yang membuat tinjauan menemukan kabel rosak yang menyebabkan sistem tenaga suria terpelantik. Dalam switch over penjana diesel sokongan tidak dapat beroperasi secara berterusan kerana switch utama di stesen jana kuasa terus terpelantik. Berikutan kejadian ini, Sarawak Energy akan memastikan pengendali loji jana kuasa di stesen jana kuasa terpencil terlatih untuk menghadapi segala kemungkinan. Sarawak Energy juga berusaha untuk memperkukuh sistem perlindungan loji jana kuasa di Bario supaya insiden seperti ini tidak menjejaskan keseluruhan sistem kuasa. Sorakan Harimau Melaya turut bergema di Kuching dan penduduk kota tidak melepaskan peluang bersorak menyokong pasukan negara dalam perlawanan akhir pertama Piala AFF Suzuki Malaysia menentang Vietnam malam tadi.
Tinjauan RTM di sekitar Batu Tiga dan Matang Kuching mendapati lebih 1,000 orang berkumpul di kedai kopi dan Medan Selera bagi bersama-sama menyaksikan perlawanan akhir itu. Dua sahabat yang ditemui pemberita RTM memberitahu mereka lebih gemar menonton perlawanan di luar dari menyaksikan di ruang tamu rumah kerana lebih menyeronokkan. Berbagai kalau cuaca enggak Cina, Melayu, Iban, India pun ada. Datang dari kapan? Pukul 7. Malaysia. Suasana di situ meriah sikit, happening lah. Berbagai bilang mangsa, kaum Cina semua. Boleh kita kalah malam tu? Sedahal lah apa boleh buat, ada sikit miss sikit. Bandaraya Kuching bagaikan dipegun malam tadi dengan menyaksikan jalan-jalan lenggang demi bola sepak di kaca TV. Sesungguhnya bagi rakyat Sarawak, bola sepak sentiasa menjadi medium penyatu mereka tanpa mengira latar belakang kaum dan agama. Mohon maaf, pembetulan untuk Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah. Baiklah, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N7 pagi ini. Untuk berita seterusnya, kembali bersama Nurul di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Abang Mawasili di